Ya, Apakah setakat ini kita kekal dengan pendirian kita, keputusan yang dibuat setakat ini kita kekal sebagai pembangkang dan tidak menyokong mana-mana pihak, tak menyokong PH, tak menyokong PN, sebab itu merupakan kehendak rakyat. Ya, rakyat tidak mahu kita menjadi kerajaan lah, very simple. Otherwise kita dah menang pilihan raya. Tapi keputusannya sangat buruk bagi saya. Hanya 26 MP UMNO yang menang dan 4 tu daripada komponen, hanya 30. Jadi kehendak rakyat tu jelas. Mereka tak mahu kita, mereka mungkin mahu PH ataupun mahu PN. Jadi kita hormat keputusan rakyat, jadi sebab itulah kita better kita kekal sebagai pembangkang. Masih ada peluang tak untuk PH ataupun PN untuk mendapatkan bantuan daripada PN? Belum tahu lagi. Saya tak boleh beri jaminan sebab penerimaan rakyat sangat teruk, kepada penerimaan ahli UMNO terutamanya sangat teruk kalau kita kerjasama dengan PH. Sebagai contoh, semalam walaupun hanya rundingan, tak ada apa-apa pun, kita nak dengar term dia orang, kita pun beritahu apa term kita. Dan hari ini mungkin dengan PN pula, Perikatan Nasional. Tapi walaupun begitu, belum ada keputusan pun. Ya, berbincang. Itu pun ahli UMNO langsung tak boleh terima. Jadi sebab itulah kita buat keputusan tadi bahawa buat masa sekarang tak payah kita nak beri gambaran yang kita nak sama PH ke nak sama PN. Lebih baik kita maintain, kekal kita 30 kursi, tapi jadi pembangkang. Itu saja.